Malaysia akan kembali bertemu dengan pasukan musuh tradisi iaitu Indonesia pada kejohanan AFF Suzuki Cup 2020 yang mendatang. Selain daripada pasukan Garuda, kumpulan B turut dihuni oleh pasukan terbaik di rantau Asia Tenggara iaitu Vietnam, Kemboja serta Laos. Jika dilihat di atas kertas, pasti persaingan adalah antara Vietnam, Malaysia serta Indonesia. Namun, kita tidak boleh memandang remeh kehadiran pasukan Kemboja serta Laos pada kejohanan ini. Namun, pada video ini, saya akan memfokuskan perseteruan antara Malaysia dan Indonesia. Seperti yang kita tahu, perlawanan yang melibatkan Malaysia dan Indonesia sering menghadirkan kontroversi-kontroversi sama ada di dalam mahupun di luar padang. Setelah kecewa pada pusingan kelayakan Piala Dunia dan Piala Asia, Indonesia kembali dengan skuad yang baru serta jurulatih yang baru daripada Korea Selatan. Untuk makluman penyokong Harimau Malaya, skuad Indonesia yang akan dihadapi pada kejohanan Piala AFF pada kali ini adalah amat berbeza dengan skuad yang pernah ditentang oleh Malaysia pada kelayakan Piala Dunia dan kelayakan Piala Asia. Mereka kini berwajah baru dengan pemilihan pemain yang lebih muda berbanding di bawah Matt Manamy. Selain itu, moral pasukan Indonesia pastinya melonjak setelah berjaya menewaskan Myanmar 4-1 pada perlawanan persahabatan yang berlangsung di Turki. Sebelum itu, mereka juga berjaya menewaskan pasukan Chinese Taipei dalam pusingan ketiga kelayakan Piala Asia. Okey, di sini saya akan menyenaraikan 5 pemain Indonesia yang harus diawasi oleh skuad Harimau Malaya ketika bertemu dengan pasukan Garuda pada kejohanan AFF nanti. Okey, yang pertama ada Egy Maulana Wikri yang baru berumur 21 tahun berasal daripada Medan, Indonesia. Egy merupakan pemain yang bermain di posisi serangan atau sayap, merupakan pemain untuk kelab asal Slovakia FK Senica. Untuk pengetahuan semua, Egy sebelum menyertai FK Senica telah bermain selama 2 tahun bersama antara kelab terbaik daripada Poland iaitu Lechia Gdańsk. Pemain ini mempunyai kelebihan dari segi pengawalan bola serta mampu melakukan dribbling yang mampu memberikan ancaman kepada pertahanan lawan. Seterusnya ada seorang lagi pemain Indonesia yang berkelana di Eropah dan akan mewakili Indonesia dalam kejohanan AFF Disember ini. Pemain tersebut adalah Witang Sulaiman. Witan baru berusia 20 tahun berasal daripada Palu, Indonesia. Beliau beraksi di posisi winger. Kini beliau beraksi bersama kelab asal Poland yang pernah disertai oleh rakan senegaranya Egy Maulana iaitu Lechia Gdańsk. Untuk makluman semua, sebelum beliau menyertai kelab ini, beliau pernah beraksi di Liga Serbia bersama Radnik Surdilika. Sama seperti Egy, pemain ini mempunyai kelebihan dalam dribble serta mempunyai sepakan yang padu. Seterusnya, pemain yang harus diberikan perhatian juga beraksi di bahagian forward iaitu Ezra William. Beliau kini berumur 24 tahun. Berasal daripada Belanda. Untuk maklumat semua, dia juga pernah beraksi bersama tim junior Ajax Amsterdam dan kini beliau beraksi bersama antara kelab yang terbesar dan terpopular di Asia iaitu Persib Bandung yang mempunyai jutaan follower di Instagram ataupun Facebook. Ezra harus diawasi sebaiknya oleh pertahanan Harimau Malaya untuk mengelakkan pemain ini berjaya menggegarkan gawang. Selain itu, Indonesia mempunyai pemain berdarah England yang baru saja mengumumkan warga negara beliau sebagai rakyat Indonesia iaitu Elkan Bagot yang kini beraksi bersama skuad junior Ipswich Town.
Pemain yang berbadan tinggi lampai dan tegap ini telah menunjukkan permainan yang sungguh meyakinkan ketika bertemu Afghanistan pada perlawanan pemanas badan sebelum bermulanya AFF Suzuki Cup. Beliau amat berbahaya ketika situasi bola udara dan perlu diawasi dengan sebaiknya. Pemain seterusnya yang harus diberikan perhatian adalah pemain yang kini beraksi bersama kelab K-League 2 di Liga Korea, iaitu Asnawi Mangku Alam yang kini beraksi bersama kelab Angsan Greener FC. Pemain berusia 22 tahun dan berasal daripada Makassar, Indonesia ini merupakan pemain yang beraksi di bahagian pertahanan kanan. Walaupun beraksi di bahagian pertahanan, beliau kerap melakukan dribbling-dribbling yang berbahaya ke dalam kawasan lawan. Selain daripada itu, beliau juga mampu melakukan crossing yang cantik untuk membuka peluang kepada rakan sepasukan menjaringkan gol. Untuk makluman semua, 5 pemain ini tidak berada dalam skuad yang pernah ditewaskan oleh pasukan Malaysia pada pusingan kelayakan Piala Dunia Piala Asia yang lepas. Disebabkan perkara tersebut, kemungkinan besar para pemain serta jurulatih pasukan Malaysia belum mengetahui kemampuan pemain-pemain ini. Selain itu, ada 2 orang lagi pemain yang boleh diberikan perhatian lebih, namun saya tidak senaraikan mereka kerana mereka beraksi di dalam Liga Malaysia. Pemain terbabit adalah Syahrian Abimanyu serta Ruji Utomo di pasukan Penang. Sekian, terima kasih. Jangan lupa like, share dan subscribe konten ini.